Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Tiada yang lebih meruntun hati bagi ibu bapa selain menerima berita bahawa anak kecil yang dipercayakan kepada jagaan pengasuh telah terlibat dalam insiden yang tidak diingini. Itulah realiti pahit yang terpaksa ditelan oleh keluarga kepada seorang kanak-kanak lelaki berusia 1 tahun 11 bulan, Rafa Fauzan, yang dilaporkan hilang secara misteri dari rumah pengasuhnya di Singkawang Tengah, Kalimantan Barat pada 10 Jun 2025. Rumah pengasuh tersebut berada tidak jauh dari kediaman ibu bapa Rafa ketika kejadian. Pengasuh Rafa dikatakan telah masuk ke bilik sebentar untuk mengambil sesuatu, meninggalkan Rafa seorang diri di dapur hanya selama kira-kira dua -kira minit. Namun dalam tempoh sesingkat itu, sesuatu yang tidak dijangka telah berlaku. Apabila pengasuh keluar dari bilik, dia terkejut mendapati Rafa sudah tiada di dapur manakala pintu belakang rumah terbuka luas seolah-olah seseorang telah masuk atau Rafa sendiri telah keluar tanpa disedari. Kehilangan Rafa telah mencetuskan kebimbangan yang meluas. Bukan sahaja dalam kalangan keluarganya tetapi juga komuniti setempat. Penduduk sekitar segera berganding bahu menyertai usaha pencarian menunjukkan semangat solidariti demi menemukan kembali si kecil yang hilang. Pihak polis turut melancarkan operasi besar-besaran dengan bantuan orang awam bagi menjejak ke mana perginya Rafa. Pelbagai lokasi telah diperiksa termasuk kawasan kejiranan, semak samun, lorong-lorong kecil dan sebuah kebun berhampiran. Usaha pencarian turut disokong oleh analisis rakaman kamera litar tertutup CCTV TV yang diperoleh dari pelbagai sudut berhampiran lokasi kejadian. Polis Singkawang juga turut mengerahkan bantuan anjing pengesan daripada pasukan K9 Polis Kalimantan Barat bagi meluaskan jangkauan dan keberkesanan pencarian. Namun malangnya ketika itu segala ikhtiar dan usaha pihak pencarian tidak membuahkan hasil. Selepas tiga hari penuh tanda tanya dan usaha pencarian tanpa henti, akhirnya teka-teki kehilangan Rafa Fauzan terjawab dengan penemuan yang memilukan. Pada awal pagi 13 Jun 2025, genap 72 jam sejak Rafa dilaporkan hilang, seorang ahli kariah yang sedang menuju ke masjid untuk menunaikan solat subuh telah menemui satu jasad kecil di hadapan pintu masjid Husnul Khotimah. Jasad itu dipercayai milik Rafa. Menurut laporan media tempatan, jasad Rafa ditemui dalam keadaan masih lengkap berpakaian berbaju biru dan memakai lampin pakai buang. Namun yang lebih menyayat hati, tubuh kecil itu kelihatan kotor, penuh kesan tanah dan telah mula dimamah ulat. Keadaan ini sekaligus menimbulkan spekulasi mengerikan adakah rafa telah ditanam terlebih dahulu sebelum jasadnya dikeluarkan dan ditinggalkan di hadapan rumah Allah. Lebih mencurigakan saksi memaklumkan bahawa pagar masjid yang biasanya ditutup rapat dan diikat dengan tali pada pagi itu didapati terbuka satu keadaan luar biasa yang menimbulkan menimbulkan pelbagai persoalan. Menurut pihak berkuasa, lokasi penemuan jasad Rafa terletak kira-kira 3.5 km dari rumah pengasuhnya. Jika menggunakan kenderaan, perjalanan ke masjid berkenaan mengambil masa kurang daripada 10 minit. Namun bagi mereka yang berjalan kaki, anggaran masa perjalanan adalah sekitar 30 minit atau lebih. Satu jarak yang tidak mungkin dilalui seorang kanak-kanak seusia Rafa tanpa bantuan. Namun dalam kesedihan yang mendalam, keluarga Rafa membuat keputusan untuk untuk tidak meneruskan prosedur bedah siasat. Mereka memilih untuk menerima pemergian si kecil itu sebagai satu ketentuan takdir yang telah tertulis sejak azali. Penemuan jasad yang dipercayai milik Rafa Fauzan benar-benar menggemparkan komuniti setempat dan membuka lembaran baharu dalam siasatan kehilangan kanak-kanak berusia hampir 2 tahun itu. Jasad kecil itu ditemui di hadapan sebuah masjid di kawasan Roban sekitar jam 4 pagi. Di lokasi kejadian, pihak polis dari Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Singkawang tidak melengahkan masa. Mereka turut menggerakkan unit anjing pengesan K9 dari Polis Kalimantan Barat untuk menjejak sebarang kemungkinan bukti atau jejak jenayah yang berkaitan dengan kes ini. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPD Singkawang, AKP Dedi Sitepu mengesahkan penemuan tersebut dan memaklumkan bahawa pihaknya menerima maklumat sekitar jam 4 pagi daripada seorang jemaah yang menemui jasad itu ketika ingin menunaikan solat subuh. Ketika itu, identiti dan anggaran usia mangsa masih belum dikenal pasti dan sedang menunggu pengesahan lanjut daripada pihak perubatan. Sejurus menerima laporan, pihak polis bertindak segera membawa jasad berkenaan ke hospital. Hospital Abdul Aziz tujuannya adalah bagi mendapatkan maklumat lebih terperinci mengenai keadaan jasad dan mengesahkan sama ada ia benar-benar milik Rafa Fauzan. Walaupun banyak pihak percaya jasad itu milik Rafa, pihak berkuasa masih belum membuat sebarang pengesahan rasmi. Menurut AKP Dedici Tepu, pihak polis masih belum dapat membuat sebarang kesimpulan berhubung identiti jasad yang ditemui. Hubungan antara mayat tersebut dengan kes kehilangan Rafa masih dalam siasatan ketika itu. Pihak polis sedang menunggu keputusan rasmi proses identifikasi daripada pasukan perubatan sebelum sebarang pengesahan boleh dibuat. Sementara itu, pasukan forensik bersama unit K9 turut melakukan siasatan terperinci di lokasi penemuan bagi mencari sebarang petunjuk. Beberapa bukti awal telah ditemui namun pihak polis masih merahsiakan butiran lanjut bagi menjaga kerahsiaan siasatan. Penduduk Singkawang digemparkan dengan perkembangan baharu dalam kes tragik pembunuhan kanak-kanak lelaki Rafa Fauzan. Suspek utama dalam kes ini bukanlah individu asing, sebaliknya seorang lelaki tempatan yang dikenali oleh keluarga mangsa. Lelaki terbabit dikenali sebagai urai abadi, seorang yang sering membantu memotong rumput di kawasan kejiranan tempat tinggal mangsa. Urai telah ditahan oleh pihak polis dari ibu pejabat polis daerah IPD Singkawang pada malam Sabtu 14 Jun 2025 di sekitar Pasar Hong Kong. Kong, Kota Singkawang. Dia disyaki sebagai individu yang bertanggungjawab terhadap pembunuhan Rafa yang sebelum ini dilaporkan hilang dan kemudiannya ditemui tidak bernyawa di hadapan sebuah masjid. Dalam satu video rakaman soal siasat yang tular di media sosial, Urai mengaku telah membekap mangsa sebelum membawanya menaiki basikal. Rafa dikatakan telah dimasukkan ke dalam bakul basikal yang sudah rosak. Kecederaan yang ditemui pada tubuh mangsa dipercayai berpunca daripada terkena besi tajam pada bakul berkenaan. Apa yang lebih mengejut dilaporkan ialah pengakuan Urai yang mendakwa dia tidak berniat untuk membunuh mangsa namun kenyataan lanjutnya mengundang rasa marah dan tidak percaya dalam kalangan masyarakat apabila dia berkata dengan tenang saya mahu sedekahkan ke masjid selain itu Urai juga mengaku bahawa dia pernah diminta oleh pengasuh mangsa untuk membantu membersihkan kawasan rumah termasuk menebas rumput di sekeliling kediaman tersebut penahanan Urai dilakukan selepas dia dipercayai dikesan dalam rakaman video oleh orang awam di mana dia berada di lokasi awam Semasa usaha pencarian Rafa sedang hangat dijalankan dan tular di media sosial. Rupa-rupanya kenyataan urai abadi yang mendakwa mahu menyedekahkan jasad Rafa Fauzan ke masjid hanyalah helah semata-mata motif sebenar di sebalik tindakan kejam membunuh kanak-kanak lelaki berusia hampir 2 tahun itu akhirnya terbongkar apabila siasatan mendalam dilakukan oleh pihak polis. AKP Dedi Sitepu mendedahkan hasil soal siasat intensif mendapati urai bertindak sedemikian kerana menyimpan dendam terhadap pengasuh Rafa yang dikenali sebagai Rizka. Dendam tersebut tercetus apabila urai Urai tersinggung dengan kata-kata yang diucapkan oleh Rizka sebelum kejadian. Urai berniat untuk menjadikan pengasuh Rafa dituduh sebagai penculik dan juga pembunuh. Daddy menjelaskan Urai beranggapan sekiranya mangsa hilang, pengasuh akan dipersalahkan oleh ibu bapa mangsa. Difahamkan Urai sebelum ini sering membantu kerja-kerja pembersihan di sekitar kediaman pengasuh dan kerap berinteraksi dengan Rizka. Oleh itu, hubungan mereka bukanlah asing dan hal ini menambahkan kejutan terhadap motif pembunuhan yang berlaku. Dedi turut menjelaskan bahawa hasil pemeriksaan dan analisis awal terhadap barang bukti menunjukkan urai bertindak secara bersendirian tanpa penglibatan mana-mana individu lain. Pasukan penyiasat juga menjalankan pemerhatian psikologi terhadap suspek memandangkan tindakan kejam tersebut berpunca hanya daripada satu ucapan yang dianggap kecil namun membawa kepada kehilangan nyawa seorang anak kecil yang tidak berdosa. Polis menyatakan berdasarkan hasil pemeriksaan pasukan perubatan dalaman Polres berhubung keadaan mental suspek dia masih berada dalam keadaan baik fizikal dan mental gaya komunikasi suspek adalah biasa dan tiada tanda-tanda gangguan mental sehingga kini penyiasat masih meneruskan siasatan terhadap kenyataan suspek kerana terdapat beberapa perubahan dalam pengakuannya selain itu polis juga sedang mengumpul bukti tambahan dari beberapa lokasi yang disebut suspek bagi mengukuhkan proses perundangan yang sedang berjalan Sekian.